bulan Muharram, fadilah dan keutamaannya. Muharram itu diambil dari kata harrama yuharrimu tahriman, muharrimun muharramun. Muharram dari 3 huruf, ha, ra, mim. Dari kata 3 huruf inilah kata haram. Minum khamar haram, berjudi haram, maaf cakap berzina haram, ghibah haram, namimah haram, membunuh haram. Tapi setengah umat Islam, bila kita katakan haram ni adalah haram, forbidden, tak boleh dibuat, nanti dia akan confuse. Minum khamar haram, berjudi haram, berzina haram. Engkau dari mana? Masjidil Haram. Haram. Kita jangan buat macam-macam. Sedap kita di mana? Kita di tanah haram. Macam mana ni boleh haram? Haram sudah menjadi bahasa Melayu dari kata ha-ra-ma, hurmatun. Hurmatun itu sudah jadi bahasa Melayu. Itulah tadi yang di awal, yang amat dihormati. Dihormati haram nih. Hormatun artinya kehormatan, kemuliaan. Jadi kalau ada orang yang dihormati, dimuliakan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram, masjid yang dimuliakan. Kita sedang di mana? Di tanah haram, tanah yang dimuliakan. Kita sedang di mana? Di bulan haram, bulan yang dimuliakan. Khamar haram, khamar dimuliakan. Maknanya bila kita minum, hilanglah kehormatan dan kemuliaan kita. Zina haram, bila dibuat, dihukum, maka hilanglah kehormatan dan kemuliaan kita. Nanti bila anak-anak kita tanya, insya Allah kita boleh jelaskan. Ayah, ini bulan apa? Bulan Muharram. Muharram itu haram, artinya kehormatan, kemuliaan. Bila ingat, bila tak ingat, tak usah jelaskan. Cukup tontonkan saja. Ini ada tazkirah Ustaz Muhammad di Masjid Jelutong, dia ada bahas panjang tu. Sebenarnya ayah nak jelaskan, tapi nanti kau tak faham. Elok dengarkan saja kata Ustaz Abdul Samad ni. Jadi jelaslah bagi kita bahawa Muharram ni bulan yang dimuliakan Allah Ta'ala. Mana dalilnya? Kalau dulu ada tok guru, ustaz, tuan guru, alim ulama, para habaib bagi penjelasan, umat ni terima saja. Sekarang agak susah sikit. Kita jelaskan sesuatu, mana dalilnya? Kita sebut pun dalil, dia tak faham. Bila ulama yang jelaskan, dia tanya mana dalilnya. Tapi bila naik pesawat terbang, dia percaya pada pilot. Maknanya pilot lebih dipercaya daripada ustaz hari. Rasa-rasanya belum ada lagi passenger di pesawat terbang, dia ketuk pintu pilot, dia tanya mana dalilnya. Dia duduk aja tenang. Pilot tertidur pun dia tenang juga. Jadi orang bertanya dalil ni tak salah, tapi kalau nak uji-uji ulama, maka sesungguhnya kita tak ada adab. Sebelum jamaah bertanya, saya jelaskan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard. Jumlah bulan ditetapkan Allah manakala Allah menciptakan langit dan bumi, 12 syahra, 12 bulan. Jadi penetapan 12 bulan ini bukan manusia membuat, Allah Ta'ala ditetapkan dalam kitab. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Minha arba'atun hurum. Itulah kata hurum, haram, muharram. Ada 4 yang hurum, 4 yang amat dimuliakan. Dijelaskan dalam hadis. Jadi kalau ada ayat Quran, itu ada penjelasannya dalam hadis.
Saya hanya percaya pada Quran, saya tak percaya pada hadis. Macam mana awak sembahyang subuh 2 rakaat, takbiratul ihram, iftitah, fatihah, ayat, rukuk, iktidal, sujud, duduk antara 2 sujud, sujud lagi, tegak lagi, ayat, fatihah, ayat, rukuk, iktidal, kunut. Bagi mazhab Syafi'i, bagi mazhab Maliki berkunut, Hanafi dan Hambali tak berkunut. Sujud, duduk antara sujud, sujud, tasyahud, salam, kiri kanan. Mana ada dalam Quran? Yang ada dalam Quran, aqimis salata li zikri, tegakkanlah sembahyang untuk mengingat aku. Maka sekarang banyak orang tak nak pakai hadis, hanya ingat saja. Ayyalah salat. Semua orang ke masjid jelutong, dia pejam mata, ingat. Kau kenapa tak sembahyang? Aqimis salata li zikri. Orang dulu kalau tak sembahyang, kau tak sembahyang, aku malas. Orang sekarang, kau tak sembahyang, pakai dalil pula. Hebat orang sekarang ni, lebih setan daripada setan. Kata setan, rasu-rasu aku tak macam ini, kata dia. Apa penjelasan dalam hadis Nabi? Kata Nabi, salasun mutawaliyatun, ada 3 bulan yang berurut-urut, berganding bersanding. Salasun mutawaliyatun, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Yang satu lagi, mayam baina Jumada wa Sya'ban, itulah dia bulan Rajab. Zulhijjah, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Bulan haram, mencuri haram, tapi bila dilakukan di bulan haram, maka berlipat berganda-gandalah larangannya. Menurut mazhab Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, orang yang melakukan perbuatan dosa di bulan haram, maka dia dihukum dan ditambah hukum hadnya. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Pezina lelaki, pezina perempuan yang lelaki, bila dia belum menikah, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah, maka rejam, cambuklah dia dengan 100 kali cambuk. Bila dia tak mati, makna 100 tu, bila 100 kali tak mati, 100 berhenti. 3 kali mati, berhenti, jangan terus sampai 100. Kalau dia lakukan di bulan Muharram, maka digandakan lagi, lebih daripada 100, mazhab Syafi'i. Sebab apa? 100 untuk perbuatan zinanya, tambahannya sebab dia sudah meremehkan bulan haram. Begitu juga dengan yang minum khamar. Minum khamar ada ikhtilaf, ada setengah menyebut 80. Setelah pakai mazhab apapun, maka laksanakan hukumnya, selepas itu tambah lagi. Bila dia tanya, apa ada tambah ni? Sebab engkau melakukannya di bulan haram. Jadi bukan hanya kebaikan-kebaikan saja yang berlipat, bertambah, berganda, maka keburukan pun kalau dilakukan di bulan ini, maka dia akan menjadi hukuman yang bertambah-tambah. Mudah-mudahan Allah jaga hati diri kita, anak cucu, keturunan masyarakat kita dari buat dosa di bulan ini, insyaAllah. Bukan bulan ini aja, bulan-bulan lain juga, hingga kita mati, hingga kita istiqamah, mati dalam keadaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu maka Masya Allah di Malaysia, saya dari mulai Melaka pergi ke Lumut, malam tadi di Dataran Merdeka, dan inilah last sekali tazkirah di Jelutong. Lepas ni saya pun akan balik. Di mana-mana ma'al hijrah, tazkirah pagi, tazkirah siang, tazkirah malam. Tazkirah pagi, tazkirah siang, tazkirah malam, 3 kali sehari, macam makan ubat. Semalam 4 kali. Tazkirah pagi di Manjong, tazkirah duha, tazkirah siang, tazkirah petang, tazkirah malam. Saya sangka macam manalah boleh nak bagi tazkirah. Rupanya kita rasa diri kita lemah,
Bila kita dah berkumpul dengan orang-orang yang baik, kebaikan mereka itu membuat kita menjadi kuat. Itu saya percaya betul. Kadang waktu berangkat teman kita letih, tertidur, lemah, orang pun bertanya, "Ustaz sihat?" "Ustaz boleh bagi kita sekarang?" Saya bila ditanya macam itu, saya tak kata saya kuat, saya kata entahlah, kita tengoklah nanti. Rupanya Allah Ta'ala bagi kekuatan. Itulah maka kita disuruh bersilaturahim, bersua, berjumpa. Sebab kita ni bukan komputer, sebab kita ni bukan mesin, kita ni manusia. Ada rohnya, ada jiwanya, ada fisiklinya, tapi juga ada spirit, ada di dalam. Orang putih yang katanya tak percaya kepada roh, sebenarnya mereka percaya pada roh. Maka kalau ada bencana, musibah, mereka bagi kod, apa kata mereka? SOS, save our soul. Itu makna mereka percaya kepada roh. Bila dia tak percaya pada roh, pasti dia kata save our body, badan kita. Tapi dia percaya ada roh yang minta diselamatkan. Jadi bila makan, minum, itu semua adalah untuk badan, tapi tazkirah ini untuk menguatkan diri kita, khasnya lagi di bulan-bulan haram. Inilah dia bulan Muharram ini. Oh, belum masuk lagi, belum lagi masuk Muharram, ini baru Zulhijjah. Zul artinya punya, Zulhijjah punya haji. Zulhijjah bulan yang di dalamnya ada punya haji. Kenapa disebut punya haji? Sebab ada haji di dalam bulan ini. 8 Tarwiyah, 9 Arafah, 10 Nahar, 11, 12, 13 Tashrik, haji. Maka disebut dia dengan bulan haji. Zulqa'dah, Qa'dah artinya duduk-duduk. Zul punya, Qa'dah duduk. Zulqa'dah punya duduk-duduk. Kenapa disebut bulan ni bulan punya duduk-duduk? Sebab di bulan itu semua orang Arab, musyrik, kafir, jahiliyah yang suka membunuh, berperang, duduk-duduk. Andai dia berjumpa dengan pembunuh ayahnya, dia tak akan bunuh, sebab itu bulan haram. Dia duduk, dia pegang pedang. Kau nak berjalan, jalanlah, sebab ni bulan duduk-duduk. Bila lepas ni aku tak duduk lagi, aku pancung kepala kau. Orang kafir musyrik yang tak beriman kepada Allah, percaya pada Allah tapi tetap menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Tagut, Naham pun menghormati bulan haram ini. Jadi kalau ada orang Melayu, orang Islam tak menghormati bulan ini lebih parah daripada Abu Jahal, Abu Lahab. Sebab Abu Jahal, Abu Lahab pun di bulan haram ini dia tetap duduk-duduk. Tapi jangan sebab tazkirah ni esok duduk semua. Bila ditanya kenapa duduk, kata Ustaz Somad, ini bulan duduk-duduk. Ustaz Somad tak boleh lagi masuk Malaysia, sebab dia datang semua orang duduk-duduk. Jadi Zulqa'dah, Zulhijjah, Zulqarnain, mohon maaf kalau ada Zulqarnain. Zul artinya punya, Qarn tanduk. Zulqarnain punya 2 tanduk. Apa maknanya? Dulu raja-raja yang hebat-hebat itu, dia ada topi kebesaran, di atasnya ada 2 tanduk. Maka makna Zulqarnain, orang yang memiliki kekuasaan. Qarn tanduk, tapi ada makna lain. Qarn artinya abad, 1 abad 100 tahun. Zulqarnain orang yang berkuasa 2 abad, 200 tahun. Jadi Zul itu ada punya. Suami saya ada Zul, nantilah kita bahas yang itu. Untuk ini, lalu selepas itu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Maka Muharram ini bulan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mengapa Allah memuliakan? Allah Subhanahu wa taala ciptakan banyak tanah. Semua ni tanah, tapi ada satu tanah yang dimuliakan Allah, itulah dia tanah haram. Berapa kilometer panjangnya? 22 kilometer. Kaabah di tengah. Dari Kaabah ini ke Arafah 22 kilometer. Dari Kaabah ini ke Hudaibiyah 20 kilometer. 20 kilometer
22 km, 42 km. Makanya kiblat itu ada 3. Kalau kita dalam Masjidil Haram, kiblat kita adalah Ka'bah. Bila kita di luar Masjidil Haram, kiblat kita adalah Masjidil Haram. Tak kena Ka'bah, kena sikit aja Masjidil Haram sah. Bila kita di luar tanah haram, ni kita sekarang ni sedang di luar tanah haram, maka kiblat kita adalah tanah haram. Jadi bila kita sembahyang, kena yang 20 dengan 22 kita sembahyang ni, Allahu Akbar, kena tanah haram sah. Sebab macam mana nak tepat betul? Tepat betul. Ya, waktu takbiratul ihram tepat, waktu sami Allahu liman hamidah ada sikit, sebab kita ni jauh. Maka bunyi ayatnya, fawalli wajhaka syatral masjidil haram, arahkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Nah, begitulah ulama mengambil ijtihad fiqh untuk memudahkan kita supaya tak terlampau susah. Ma ja'alallahu alaikum min haraj fid dini min haraj. Allah tak ingin susah-susahkan kamu. Ada tanah diciptakan Allah begitu luas, tapi ada tanah yang dipilih Allah, itulah dia 42 km. Panjang umur sehat badan, disampaikan Allah kita ke tanah 42 km, namanya tanah haram. Lalu kemudian banyak manusia, tapi ada yang dipilih Allah Ta'ala, itulah dia wali-wali. Banyak manusia, ada yang dipilih Allah, nabi-nabi. Di antara nabi-nabi ada yang dipilih Allah, rasul-rasul. Di antara rasul-rasul ada yang dipilih Allah, ulul azmi. Di antara ulul azmi ada yang dipilih Allah, sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi. Datang Umar bin Khattab membawa Taurat. Kata Nabi, "Ta'al Umar, sini kejap." Apa tu Umar? Ini Taurat ya Rasulullah. Diambil Nabi, dia apa namanya tu? Dia koyakkan. Lau kana Musa hayyan ilma wasa'ahu ila ayat tabi'ani. Seandainya Musa masih hidup, dia akan ikut aku dan dia akan membawa terompahku. Nabi Musa pun ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung bertuah Nabi Isa. Nabi Isa akan datang di akhir zaman dan dia akan ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Isa itu nanti manakala dia datang di akhir zaman, dia sembahyang subuh, sembahyang zuhur, sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang Jumat, sembahyang beribadah seperti ibadahnya syariat umat Nabi Muhammad. Maknanya apa? Nabi Isa mengikut syariat Nabi Muhammad. Itulah maka dalam tarhim kita katakan, assalatu wassalamu alaika ya man asra bi abdikal muhaimin wa laila. Dulu masa saya kecil-kecil, tarhim ini dibaca orang di masjid. Sekarang dah tak ada lagi. Di beberapa masjid ada masih, tapi bila kita masuk masjid tak ada orang. Rupanya flash disk. Tak ada lagi manusia yang membaca tarhim. Di situ tarhim itulah disebutkan asra bi abdikal muhaiminul laila, manakala Allah memperjalankan engkau Isra Mi'raj dan engkau salat di Masjidil Aqsa, wa antal imam, engkaulah yang menjadi imamnya. Nabi Musa menjadi makmum, Nabi Isa menjadi makmum, Nabi Ibrahim menjadi makmum, semua nabi menjadi makmum. Yang imamnya adalah sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi. Jadi kita ni bertuah betul jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita memang last edition, paling kecil, umur paling pendek, tapi umur Nabi Muhammad 63 tahun, Nabi Nuh 950 tahun. Kalaulah Nabi Nuh 950 tahun, dia duduk di kampung saya, berapa kali buat pasport?
Saya tak tahu di Malaysia apa. Tempat saya 5 tahun sekali bertukar berganti. Tapi Allah Ta'ala buat kita umur pendek, tapi amal kita. Kenapa umur kita boleh panjang? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Semua yang sembahyang Ramadan di Masjid Jelutong, Bukit Jelutong ni, maka dia dapat Lailatul Qadar. Ustaz tahu dari mana? Sebab orang iktikaf di Masjid Bukit Jelutong ni dari malam pertama sampai malam terakhir. Ustaz tahu dari mana? Saya dapat cerita tadi di jalan. Ustaz Salman, ini Masjid Bukit Jelutong, orang datang dari jauh-jauh, dia datang kemari untuk iktikaf. Orang ramai. Kata saya, sebab apa ramai? Pagi ni disiapkan makanan untuk 1000 orang. Bukan berarti orang ramai kerana makan tu. Orang ramai kerana Allah Ta'ala membagikan pintu kebaikan-kebaikan. Ini saya ceritakan ini untuk apa? Apalah Ustaz Somad ni, kami buat ini, kami tak nak riak. Saya ceritakan ini supaya semua saudara-saudara saya yang mendengar tazkirah ini, dia akan buat pula di masjid-masjid dia merata-rata dunia, insyaAllah. Maka mengalirlah semua pahalanya ke kita semua yang ada di Masjid Bukit Jelutong, dan tentu saja terutama sekali kepada Ustaz Abdul Somad yang menyampaikan ini. Saya ni lah yang paling tak ada pahala lagi. Tuan-tuan kan tak ada kamera ni ambil gambar, orang tak tahu. Yang tahu cuma Allah dengan malaikat dengan tuan-tuan. Tapi saya, gambar saya, tadi saya tengok gambar saya di tepi jalan besar, Masya Allah. Saya minta tolong bila program ni dah selesai, tolong jaga gambar tu. Tolong. Bukanlah maknanya saya nak dimuliakan, tidak, tapi paling tidak tolonglah jangan dihinakan. Sebab di beberapa tempat, tapi bukan di Malaysia, di tempat saya, lepas program 2-3 bulan lepas tu saya datang ke kampung tu, dia buat di depan kedai runcit. Saya tengok, apa ni dia pasang bila ada hujan ke panas ni, dia Ustaz Abdul Somad berhujan berpanas menjaga kedai dia pula. Di Malaysia tak ada, agak segan orang sikit. Ini tamu kita, tak usah lah gitu dia. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memang memilih. Ada tanah dia pilih, ada manusia dia pilih. Tanah rumah kita dengan tanah ini tak sama. Tanah rumah kita, kita sembahyang sekali dapat sekali. Tapi tanah ini, tanah Bukit Jelutong yang ini beza. Sebab apa? Bila kita sembahyang di sini 27 kali darjah. Orang selalu berfikir 27, apalah 27? Hitung kira jangan 27. Siapa yang sembahyang di sini setahun, jangan sekali, setahun, umur dia bertambah 27 tahun. Jadi kalau dia istiqamah sembahyang berjamaah 10 tahun, umur dia bertambah 270 tahun. Saya pergi ke Palembang, orang tunjuk, Ustaz tengok Habib tu. Oh ya Habib, kenapa? Kecil dia saya tengok, dia sembahyang berjamaah 40 tahun tak pernah tinggal. Allahu Akbar. Kita sembahyang Jumat pun tinggal. Ustaz ni sindir saya. Tak, maksudnya saya tak sembahyang Jumat semalam. Kenapa Ustaz tak sembahyang Jumat? Saya musafir. Jadi musafir ni banyak menolong saya. Saya cerita pada jamaah, mari kita puasa sunat, kita puasa sunat. Saya bagi tazkirah di Medan, saya makan, ada polis tak makan, saya puasa Ustaz. Dalam hati saya, aku tak puasa ni. Untunglah aku musafir. Nah, jadi ada tanah yang dimuliakan Allah, ada manusia yang dimuliakan Allah, ada bulan yang dimuliakan Allah. Itulah dia bulan haram. Malam, ada satu malam dia memuliakan Allah, malam Lailatul Qadar. Tapi 4 malam, Idul Adha, Idul Fitri, Lailatul Qadar, malam nisfu Sya'ban. Ada siang yang paling dimuliakan Allah, siang wukuf di Arafah. Jadi di antara semua siang wukuf. Maka bulan ini dimuliakan Allah. Jadi apalah yang kita buat di bulan ini? Yang pertama, yang paling elok, puasa sunat. Saya alhamdulillah Ustaz, saya dah puasa Daud, makan sehari
makan sehari puasa sehari, makan sehari puasa, elok betul. Tapi ada pula jamaah perempuan bertanya, Ustaz Somad boleh saya tanya? Boleh. Apa nak puan tanya? Laki saya ni sembayang Daud, sehari sembayang, sehari tak sembayang. Kata saya ni tak ada, ini mengada-ngada. Mana ada sembayang Daud? Yang ada puasa Daud. Maka kalau mengaji tu mata terjaga, sebab bila tak terjaga, sembayang puasa terdengar sembayang. Yasumu yauman wa yuftiru yauman. Saya puasa sanggup sepanjang hari, tak boleh. Maka puasa sepanjang bulan, sepanjang tahun, nama puasa dahar. Puasa dahar ini beberapa sahabat ada membuat, di antaranya Sayyidatuna Aisyah. Selepas Nabi Muhammad meninggal, dia puasa dahar penuh sampai dia wafat. Boleh. Perempuan yang tak ada suami, yang tak ada tanggungan, tak bekerja, puasa dahar boleh. Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab, puasa dahar boleh. Saya jumpa orang di Kudus, Jawa Tengah. Dia datang, saya datang ke rumah dia makan. Tuan Sahibul Bait tak makan? Saya puasa Ustaz. Puasa apa? Puasa dahar sepanjang tahun. Iya. Dah berapa lama? Dah 2 hari, 20 tahun. Dia sihat, tak boleh sebut nama. Nanti bila nak jumpa dia ke Kudus, kita jumpa sama, mudah-mudahan masih hidup lagi. Oh kalau gitu dia kurus, lebih kurus saya. Kalau saya duduk dengan dia berdua, kemudian tanya orang yang tak tahu, kira-kira orang berdua ni siapa yang puasa dahar, semua orang akan tunjuk saya. Jadi kalau ada tuan yang kuat puasa, jangan puasa dahar. Apalagi yang bekerja, mencari nafkah, yang eloknya puasa Daud. Kenapa puasa Daud? Sebab Nabi Daud, ini kalau saya ceritakan, janji saya nak cerita ni, tapi puan jangan tersinggung, jangan marah. Nabi Daud tu berpuasa, bini dia 100. Nabi Daud tu bini dia 100 orang. Dia puasa sebulan 15 hari. Maka nanti siapa yang bininya 1 tak pernah puasa, di akhirat jumpa Nabi Daud, Nabi Daud senyum. Kata Nabi Daud, aku bini aku 100 puasa 15 hari, engkau 1 sekali pun tak puasa. Maka puasa elok. Saya tak kuat puasa Daud, puasa Isnin Khamis. Kenapa engkau puasa hari Isnin ya Rasulullah? Zaka yauma wulidtu, hari Isnin aku lahir. Wa yauma bu'istu, hari Isnin aku dibangkitkan. Wa yauma unzalu alayya, hari Isnin wahyu diturunkan kepadaku. Saya tak kuatlah puasa Isnin Khamis 8 hari. Puasa 3 hari. Ayyamul Bait 13, 14, 15. Bait putih. Kenapa Ayyamul Bait hari putih? Sebab bumi ini hitam, disinari cahaya bulan menjadi putih. Kita ni hitam, kita ni hitam, banyak dosa, banyak salah. Maka dengan Ayyamul Bait putihlah kita, bersih dari segala dosa-dosa. Saya tak sanggup juga Ayyamul Bait, pilihlah agak 1 hari 2 hari. Saya tak kuat berpuasa Pak Ustaz, ada amal lain, memperbanyak sembahyang sunnah. Masuk masjid, tahiyatul masjid, qabliyah, ba'diyah, duha, isyraq, awabin, solat sunat tasbih, solat sunat hajat, solat sunat tahajud, solat sunat witir, solat sunat wudu, solat sunat mutlak, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud. Berapa rakaat? Imam Ahmad bin Ambal, imam yang keempat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, meninggal tahun 241 Hijrah. Nama kitabnya Musnad Ahmad bin Ambal. Nama anaknya Ahmad bin Ambal, punya anak lelaki Abdullah bin Ahmad bin Ambal. Ditanya orang, wahai Ahmad, wahai Abdullah, wahai Abdullah, iya, engkau anak Imam Ahmad bin Ambal, betul. Ayah engkau berapa rakaat sembahyang sehari? 300 rakaat, 300 rakaat. Sebelum dia masuk penjara, dipenjara oleh Mu'tazilah, dicambuk, disiksa, cemeti di dalam penjara, tak telap tegak berdiri. Selepas dia keluar penjara, 150 rakaat.
Ada seorang imam namanya Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid Al-Baghdadi imamnya para sufi, ulama tasawuf. Imam Junaid Al-Baghdadi dia ada kedai. Dia pergi ke kedai, bila ada orang belanja dia layan, bila tak ada orang belanja dia sembahyang sunat. Ada orang belanja dia layan, bila tak ada dia sembahyang sunat. Habis 400 rakaat dia gulung sajadah, dia balik ke rumah. Ada satu lagi namanya Imam Sajjad. Sajjad sebab banyak bersujud. Nama dia Ali, nama ayahnya Husain, nama datuknya Ali, Ali bin Husain bin Ali. Digelari dengan Zainal Abidin, perhiasan orang yang banyak ibadah. Berapa ibadah dia? Alfa sajadah, 1000 kali sujud. Pernah 1000 kali sujud. Ini Ustaz baca di mana? Biografi ulama-ulama ni ada satu kitab besar namanya Syiar A'lam An-Nubala. Siapa penulisnya? Namanya Imam Az-Zahabi. Imam Zahabi ni agak keras sikit. Kalau hadis itu disahihkan oleh Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak, hadzal hadisu sahihun, kata Imam Al-Hakim. Ulama ahli hadis tak menerimanya sebelum dia tengok apa komen Imam Az-Zahabi. Kalau kata Imam Az-Zahabi sahih, maka keluarlah kaedah dalam ilmu hadis, sahhahul hakim wa wafaqahu Az-Zahabi. Hadis ini disahihkan Imam Al-Hakim, dipersetujui oleh Imam Az-Zahabi. Jadi saya ambil riwayat ini, riwayat yang kuat tentang ulama memperbanyak sembahyang sunat. Saya puasa tak kuat Ustaz. Sembahyang sunat pun tak kuat juga. Yang ketiga, baca Quran. Buka baca Quran. Berapa kali khatam? Imam Syafi'i mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan 60 khatamah, 60 kali khatam. Oh, saya tak sanggup 60 kali khatam. Sekali khatam pun tak kuat. Baca hatinya Quran. Likulli syai'in qalbun, segala sesuatu ada hati. Wa qalbul Quran Yasin. Yasin wal Quranil Hakim. Saya baca Yasin ni dulu sanggup. Sekarang ni tengok titik ya jadi ba. Kalau begitu tutup Yasin, baca Qul huwallahu 3 kali. Qul huwallahu ahadunillahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu 3 kali, Qul falaq sekali, wa binnas sekali, Al-Fatihah sekali. Kenapa 3 kali? Ada sahabat namanya Qatadah bin Nu'man. Tiap malam dia sembahyang, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud hingga sembahyang subuh. Ayatnya Qul huwallahu, Qul huwallahu, Qul huwallahu, Qul huwallahu. Orang repot kepada Nabi, ya Rasulullah, ya Qatadah tu bila dia sembahyang ayat dia tak tukar, Qul huwallahu terus. Kata Nabi, innaha la ta'dilu sulusal Quran. Satu Qul huwallahu sama dengan 1/3 Al-Quran. Itulah maka kita baca Qul huwallahu 1/3. Baca Qul huwallahu 3 kali macam khatam Quran. Bagi yang tak sanggup, saya baca Qul huwallahu pun tak kuat juga Ustaz. Al-Fatihah itulah sekali. Itulah itu dah habis. Baca Al-Fatihah, Ummul Quran. Al-Fatihah membuka segala yang tertutup, dibuka. Rezeki tertutup, dibuka. Jodoh tertutup, dibuka. Baca Al-Fatihah. Saya baca Al-Fatihah pun tak sanggup Ustaz. Paling bawah zikir. Nak puasa perut pula sakit, nak baca Quran mata pula sakit. Zikir, inilah zikir. Sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mal khairun, apa amal yang paling baik ya Rasulullah? Apa kata Rasulullah? Antufariqad dunya wa lisanuka ratbun bi dzikrillah. Lidahmu dalam keadaan basah berzikir mengingat Allah. Malam tadi balik dari apa namanya, Dataran Merdeka, ada satu pemuda datang, dia bagi tasbih. Tasbih untuk belia lah. Tasbih saya ini tasbih orang tua, ada saya bawa tasbih, dia tasbih belia, letakkan sini. Tapi pelan-pelan. Saya tengok ada pula yang cepat. Apa ni? Pelan-pelan.
subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Baik, kalimatani ada dua kalimat, habibatani ilar rahman, Allah suka, saqilatani fil mizan, berat pada timbangan mizan hari kiamat, disukai Allah. Khafifatani ala lisan, ringan di lisan. Saqilatani fil mizan, berat pada mizan timbangan. Habibatani ilar rahman, Allah suka. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tapi pelan. Ini kadang banyak orang nak kerja banyak 100 200. Apa ni? Macam makan goreng pisang panas. Apa ni? Ada makharijul hurufnya. Atau istighfar, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Man lazimal istighfar, siapa yang melazimkan membanyakkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, segala kesempitan hidupnya dibagi Allah kelapangan. Wa likulli hammin faraja, segala kesusahannya diberikan Allah kebahagiaan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberi Allah dari jalan yang tak disangka-sangka. Salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyiat, ditutupi 10 kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 derajat tingkatan. Aqrabuhum majlisan, tempat duduk dia paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang saya sampai sekarang ni Ustaz. Saya kaji pada Habib, kata Habib salawat. Kaji Ustaz, kata Ustaz tasbih. Jumpa ini pula kata dia zikir, kata ini istighfar. Jadi satu pun belum saya amalkan lagi. Amalkan semua. Kalau Ustaz, apa yang Ustaz amalkan? Kalau saya jaga malam, pertama sembahyang sunat wudu, selepas tu sembahyang sunat taubat, selepas tu sembahyang sunat tahajud. Kalau witir tadi sebelum tidur, tak usah witir lagi. Kalau belum witir, tutup dengan witir. Tunggu sembahyang subuh, istighfar 100, selawat 100, la ilaha illallah 100. Ada waktu, tambah lagi. Ada tasbih, petik tasbih. Ni orang pergi umrah, tengok tasbih batu tak jadi, tasbih kayu tak jadi, tasbih koka tak jadi, tasbih ini tak jadi. Lebih lama memilih tasbih daripada bertasbih. Beli tasbih 100, masuk dalam beg, balik ke rumah, bagi kawan, bagi jiran, bagi sahabat. Tinggal satu, letak kereta. Kereta bertasbih, orang tertidur. Banyak kereta masuk surga sebab kereta bertasbih. Judul filmnya Ketika Kereta Bertasbih. Jadi cubalah bulan Muharram ni kita bertasbih. Amal paling afdal puasa. Tak telah puasa, sembahyang. Tak kuat banyak puasa, sembahyang sunat, baca Quran. Baca Quran tidak zikir. Afdalul zikri, seafdal zikir la ilaha. Ada zikir jahar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada zikir sir. Yang jahar ada dalil, yang zikir sir ada dalil. Asal jangan saling menyalahkan. Kalau Ustaz, saya jahar, la ilaha illallah. Tapi kalau ada kawan saya yang sir, tak pula saya ke telinga dia, la ilaha illallah. Ini bukan berzikir, ini mencari kelahi. Kita ni bulan Muharram, bulan damaikan hati. Yang sir pun jangan ejek yang jahar, sebab orang jahat ni dia ada dalil. Ini ada dalilnya. Wazkur rabbaka fi nafsika, berzikir dalam dirimu, jangan kuat-kuat. Ayat ini turun di Makkah sebelum pindah ke Madinah. Tak boleh di Makkah zikir kuat. Bila zikir kuat dicekik Abu Lahab. Ayat ini turun ketika orang baca Quran. Wa idza quri'al Quran, kalau ada qari baca Quran, fastami'u lahu, dengar baik-baik. Wa ansitu, diam, la'allakum turhamun. Ada orang baca Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la ilaha illallah. Apa ni? Dengarlah orang baca Quran. Jadi inilah amalan-amalan. Ini semua ni amal badan. Puasa amal badan, sembahyang amal badan,
tapi ada amal harta. Bagi sedekah, bagi sedekah 1000 sedekah duha, 1000, ini semua baik-baik semua. Bagi pergi tempat anak yatim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berapa anak yatim sini? Ada 100 anak yatim, saya nak bagi makan 100. Enggak, 3 orang aja. Kita sanggup 3 aja semua. Saya selalu mengamalkan zikir dan wirid sebelum nak tidur. Soalan saya, adakah boleh saya membaca zikir dan wirid tersebut semasa saya berjunub datang bulan? Terima kasih, syukran, jazakumullah khairan. Orang yang dalam keadaan junub, dia tidak boleh melakukan, tidak boleh memegang Quran, tidak boleh membawa Quran, tidak boleh membaca Quran, tidak boleh iktikaf, tidak boleh tawaf, tidak boleh puasa, tidak boleh sembahyang. 7. Begitu disebutkan dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh yang ditulis oleh Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Bila ada sesetengah orang ustaz mengatakan boleh, silalah lakukan yang ini, tak boleh. Nah, zikir macam mana? Zikir boleh. Zikir boleh selama dia tidak baca ayat Quran. Qul huwallah tak boleh, Qul falaq tak boleh, Qul rabbin nas tak boleh. Lalu apa kami baca? Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hamati wa min kulli ainin lamah. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ali Muhammad. Boleh, zikir boleh. Ayat-ayat yang isinya doa tetap boleh. Naik kendaraan. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Itu ayat Quran. Masa halangan, masa uzur boleh dibaca? Boleh. Sebab apa? Sebab dia saat itu tidak sebagai ayat tapi sebagai doa. Rabbana atina fid dunya hasanah, itu ayat, tapi manakala dia baca sebagai doa maka boleh. Ayat Quran tidak boleh. Perempuan yang sedang dalam uzur maka boleh membaca, sepakat 4 mazhab, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali tidak boleh baca Quran, tapi ada pengecualian. Mazhab Hambali boleh membaca, tapi bagi guru, cikgu, pengajar, anak-anak didik boleh dia baca, tapi tidak sambung. Innallaha la yastahi an yatriba mathalan ma, boleh. Yang kedua, perempuan yang hafaz Quran. Perempuan hafaz Quran, dia mesti ulang hafazannya 1 hari 2 juzuk. Bila dia 7 hari tidak ulang, maka hilang 14 juzuk. Maka dia boleh ulang hafalan an zahri qalbin menurut mazhab Maliki, dalam hati. Dia diam saja, dalam hati dia ulang. Jadi bila nampak ada perempuan, diam saja, dia sedang ulang hafazan. Doakan bank rakyat terus maju memperjuangkan sistem keuangan Islam. InsyaAllah di akhir majlis ini jihad kita. Jihad ustaz bagi tazkirah, tapi jihad tuan-tuan adalah membela keuangan Islam. Sehingga orang-orang yang merendahkan, apa tu Islam? Islam tu hanya mati saja. Islam tu hanya cerita tentang azab kubur saja, fardu kifayah saja. Tidak, Islam adalah keuangan Islam. Ini jihad tuan-tuan sekalian. Banyak orang-orang yang tertarik masuk Islam kerana memandang kehebatan Islam dari keuangan Islam. Bagaimana aurat perempuan yang sebenarnya? Wajibkah pakai stokin? Bagaimana yang memakai wangi-wangian? Kami orang lelaki rasa tergoda lah. Ya Asma, Nabi panggil Asma, ya Asma, wahai Asma, innal mar'ata, sesungguhnya perempuan, idza balaghatil mahid, kalau dia sudah sampai usia uzur, sudah sampai usia haid, la yasluh alaha an yura minha, tidak boleh nampak dari badannya, illa hadza, kecuali ini, wa hadza, dan ini. Yang dimaksud dengan ini wajah, wa hadza, ini zahiruha wa batinuha, ini boleh nampak, ini boleh nampak. Jadi puan yang memakai boleh, ini boleh nampak, ini boleh nampak. Tidak boleh pakai sempit. Nisaun, perempuan, kasiyatun, berpakaian, ariyatun, tapi telanjang. Sebab apa? Kerana tidak berpakaian. Ini tak layak saya sampaikan, tapi ini hadis Nabi SAW. Lalu kemudian jangan memukulkan kaki ke lantai. La yadribna bi arjulihidna, jangan memukulkan kaki ke lantai. Kenapa tidak boleh? Sebab perempuan jahiliyah dulu dia pakai gelang kaki, lalu dia pukulkan ke lantai kuat-kuat supaya semua lelaki memandang dia. Kerincing, kerincing, kerincing. Andai dia lalu di sini, tiada seorang pun jamaah memandang saya, semua pandang kat dia. Atau ke atas dia pakai kasnimatil bukhti, seperti punuk
unta naik ke atas, sanggul dia buat besar-besar. Ada pun perempuan yang ikat rambut dia panjang, dia bagi ikat kecil saja supaya rambut dia tidak terhurai, maka boleh kerana ada sebab. Tapi dia buat tinggi kerana sifat perempuan adalah ingin diperhatikan, selalu ingin diperhatikan, ya, sifat perempuan. Dan lelaki pula selalu ingin memperhatikan perempuan. Alhamdulillah masih ada lelaki. Sekarang ada model baru, lelaki memperhatikan lelaki, LGBT namanya. Masalah wangi-wangian, ada setengah orang mengatakan tak boleh sama sekali. Ini hadisnya mesti kita tengok, kita pandang baik-baik. Man akala basalan, sesiapa yang memakan basal, bawang merah, thauman, bawang putih, la yaqrabanna, jangan dekat-dekat ke surau, jangan dekat ke masjid. Kenapa? Li'annal malaikata tata'adza, kerana malaikat merasa tersakiti dengan bau itu. Ini menunjukkan bahwa Islam tidak suka kepada orang yang bau. Jadi bila ada hadis mengatakan perempuan tidak boleh memakai wewangi-wangian, kalau begitu dianjurkan busuk-busukan. Bukan itu maknanya. Maknanya dia pakai menghilangkan bau, ya, tapi tidak melampau. Pada jenis-jenis minyak wangi yang melampau, sehingga ketika dia pakai di sana, orang di sana tercium. Dia sembahyang ke masjid, dia pakai sana, imam tercium, hilang ayat Ar-Rahman imam. Bila setakat menghilangkan bau saja, maka boleh. Bau-bau yang tidak ini. Oleh sebab itu maka fahami dengan baik. Apa hukum mengundi? Apa hukum mengundi orang bukan Islam? Bagaimana nak buat mengundi? Oh, memilih. Wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum. Itu ayat tak boleh kita tawar-tawar lagi. Wa may yatawallahum minkum, sesiapa di antara kamu yang memilih mereka, fa innahu minhum, maka dia bahagian dari mereka. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, sesiapa yang ikut-ikut suatu kaum, maka dia bagian dari kaum itu. Nauzubillah. Maka pilihlah muslim, senator muslim, pemimpin muslim. Kalau tidak, na'udzubillah. Wa husyira yaumal qiyamati ma'akum, di akhirat akan dibangkitkan bersama mereka. Insyaallah kita semua akan dibangkitkan bersama orang-orang Islam, insyaallah. Amin. Bagaimana nak buat kalau imam sedang berkhutbah terbatal wudu? Nak buat kalau imam sedang khutbah terbatal wudu. Yang batal wudu ni imam ke atau yang mendengar? Kalau yang batal wudunya ini adalah orang mendengar, maka dia pergi wudu, dia balik. Kalau yang batal wudu itu imam, sebab zaman Nabi dia imam, dia khatib. Kalau khatib sedang khutbah, batal wudunya, apakah boleh dia turun? Boleh. Dia turun, dia pergi tempat wudu, dia wudu balik, dia naik ke atas. Pernahkah terjadi zaman Nabi? Pernah. Nabi sedang khutbah, lalu Nabi, ini mimbar Nabi, ini rumah Nabi, belakang tu rumah Sayyidina Ali, Fatimah. Hasan dan Husain sedang berkelahi merebut kain berwarna merah. Nabi turun ke bawah, Nabi bawa Hasan, Nabi bawa Husain, Nabi serahkan pada Fatimah, Nabi naik balik ke atas. Apa kata Nabi? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Memanglah cucu-cucu ni memang jadi ujian sahaja. Itu menunjukkan khatib boleh turun ke bawah. Tapi saya belum cuba lagi, sekali pun belum. Tapi bila dia turun, boleh. Sepanjang berada di Malaysia, saya dapati ustaz berceramah sepanjang hari dari pagi, petang hingga malam. Bagaimana ustaz mampu bertahan tenaga? Apakah ada ayat-ayat? Tak ada. Sebab di Malaysia banyak makan tidur, makan tidur. Lepas tazkirah ni, makan. Lepas makan, tidur. Malam tazkirah balik, makan. InsyaAllah kalau lebih 7 hari, saya gemuk di Malaysia. Doa daripada jamaah, tak lebih daripada itu. Ustaz makan apa, minum apa, tak ada khas. Doa daripada jamaah. Berapa jamaah yang mendoakan saya? Berapa jamaah malam tadi di Shah Alam yang mendoakan? Jamaah Masjid Kementerian Pertahanan, jamaah Masjid Negara, malam nanti jamaah Masjid Muaz bin Jabal, esok malam jamaah Masjid Terengganu, esok lagi jamaah. Mereka mendoakan, baik yang dapat berfoto ataupun tidak, semuanya mendoakan, insyaAllah. Selamat datang ke Menara Kembar Bank Rakyat. Bagaimana adab pergaulan lelaki dan perempuan di tempat kerja? La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'azi mahramin. Tidak boleh seorang lelaki dengan perempuan duduk berdua-dua
kecuali dengan mahram. Duduklah beramai-ramai, ada lelaki-lelaki, ada perempuan. Yang jadi masalah sekarang, isteri orang lebih lama duduk dengan suami orang. Dia duduk dengan suami orang selama 8 jam. Masuk pukul 8 pagi, balik pukul 4 petang. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 8 jam. Lepas itu dia balik ke rumah, dia berjumpa dengan laki dia hanya 2 jam. Itu pun dengan dunia yang berbeza. Sebab sibuk dengan masing-masing. Oleh sebab itu maka ini mesti difahami dengan baik. Jangan sampai bercerita tentang perasaan, tentang macam-macam. Kerana syaitan tidak pernah mengajak berzina. Tapi syaitan, la tattabi'u khutuwat, langkah-langkah syaitan. Nazratun, pandangan. Setelah memandang, fabtisamun, senyuman. Setelah senyuman, fakalamun, fasalamun, salam. Assalamualaikum, apa khabar? Duduk kat mana? Fakalamun, bicara. Famau'idun, janji. Faliqa'un, pertemuan. 6 langkah-langkah syaitan. Oleh sebab itu kita tetap jaga, tetap bekerja, tetap beraktiviti. Itulah makna zikir-zikir. Bila perempuan, kadang kita diam, perempuan ni pula ajak kita. Apa khabar, macam mana? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Thank you Ustaz, welcome. Datang lagi ke Menara Kembar Bank Rakyat, insya-Allah. Saya ke Malaysia setahun sekali. Bulan Februari tahun 2019. Semoga Ustaz sentiasa diberi kesihatan. Amin. Apa hukum baca surah sajadah pada subuh pagi Jumaat? Separuh-separuh. Hadis tentang membaca rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzil sajadah. Yang rakaat kedua hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura, sahih. Boleh tengok buku saya 99 soal jawab solat. Download free di Play Store. Hadisnya sahih. Bagaimana bila dia tidak hafaz? Dia baca setengah. Boleh. Apa salah? Tapi tentulah tidak lengkap sempurna seperti orang. Bagaimana bila dia tidak baca itu? Dia baca ayat lain. Sah. Dia tak baca ayat. Sah juga. Sebab yang rukun itu Al-Fatihah. La salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sah. Lepas sembahyang kita tanya, apa awak tak baca ayat? Aku baru masuk Islam. Awak yang dah lama Islam, apa tak datang cepat ke surau? Bukankah sunnah Rasulullah pada subuh pagi Jumat membaca surah sajadah dan surah Al-Insan? Bagi yang mampu. Bagi yang tak mampu macam mana? Dia baru hafal setengah. Kenapa awak baca setengah? Saya baru hafal setengah. Awak, saya belum mula lagi. Ternyata dia sudah mulai. Dia sedang dalam masa usaha untuk berbuat baik. Ustaz, akhir-akhir ni kita dibudayakan dengan majlis selawat dan kecintaan kepada Rasulullah SAW. Kadang-kadang sehingga selawat itu lebih dari berzikir kepada Allah. Mohon penjelasan Ustaz, adakah kita dibolehkan mengagungkan Rasulullah mengatasi Allah? Bagaimana membezakan antara cinta di antara Allah dan Rasulullah? Qul in kuntum tuhibbunallah. Kalau memang kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Maka sebenarnya mencintai Rasulullah, kita juga sedang mencintai Allah. Tapi jangan kata Allah masuk dalam diri Rasulullah. Na'udzubillah. Kita boleh akidah rosak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salawat itu juga zikir dengan Allah. Kerana di dalam kalimat itu ada Allah. Kalimatnya ada sallallahu ala. Allahumma salli. Kita minta kepada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita ikut Rasulullah, kita sebenarnya sedang ikut Allah. Kerana apa? Karena ati'u Allah wa ati'ur Rasul. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Maka minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tradisi kita di bumi Melayu dari dulu lagi, masa anak lahir ada baca barzanji. Isi barzanji itu juga menyebut Rasulullah. Abtadi'ul imla bismillatil aliyah. Nampaknya seperti salawat, tapi sebenarnya di dalamnya adalah abtadi'ul imla. Aku mulakan yang hampa ini bismillatil aliyah, dengan menyebut nama Allah. Maka di dalam salawat-salawat itu juga adalah ada Allah SWT. Sama seperti bila ada membaca salawat burdah, Maulaya salli wa sallim daiman abada. Maulaya, ya Allah,
wahai penolongku ya Allah, salli wa sallim ala habibika, salawat dan salam untuk nabimu. Maka siapa yang mengingat Nabi Muhammad, dia mengingat Allah, kerana dalam ingatannya kepada Muhammad ada doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh saya tahu nama penuh Ustaz? Nama saya Abdul Somad, tapi dalam tulisan Abdul Somad kerana transliterasi dari Inggris, Abdul Somad. Kenapa ada LC? Dulu dipanggil Ustaz saja, Ustaz Abdul Somad. Tapi nama Ustaz kadang dipakai semua. Orang tukang jual ubat pun Ustaz juga. Jadi untuk membezakan mana Ustaz bagi tazkirah dengan Ustaz ubat dan mencabut jin hantu, maka dibuat ujung LC. LC dari kata lesen, dari Al-Azhar, ijazah. Orang ini sudah diberi lesen ijazah daripada Al-Azhar University, MA, Master of Art dari Maghribi. Oh, Ustaz nak tunjukkan tidak, supaya orang boleh bezakan. Sebab saya pernah dipanggil orang untuk mengusir hantu. Dia sangka Ustaz, ternyata Ustaz ni ada spesialisasi. Ini saya bukan bahagian saya bahagian tazkirah. Oh, macam tu. Sahkah azan dalam keadaan berjunub? Azan tidak disyariatkan mesti dalam keadaan suci dari hadas besar dan kecil. Maka bila ada muazzin, azan dia. Lepas azan kita tanya, awak nak ke mana? Saya nak wuduk. Oh, tadi tak ada, saya jaga dari tidur, masuk waktu saya azan. Maka azannya sah. Tapi masalah dia junub masuk ke dalam masjid, ini masalah. Hadas kecil tak apa, hadas besar dia bermasalah kerana azan dalam masjid. Ini oleh sebab itu maka dia mandi bersih baru dia azan. Tak ada orang lain, Ustaz. Mandi kejap agak 2-3 minit, lepas tu baru azan. Saya nak tanya Ustaz, Ustaz sudah berkahwin ke belum? Sudah, saya sudah punya anak. Anak saya bernama Mizyan Haziq Abdillah. Mizyan bahasa Maghribi artinya the best. Haziq artinya berilmu. Saya ingin anak saya itu baik dan berilmu. Abdillah, tapi dia tetaplah hamba Allah. Jangan menjadi hamba harta, jangan menjadi hamba syaitan, tapi menjadi hamba Allah. Nama adalah doa. Nama yang paling baik adalah nama yang disandingkan dengan nama Allah. Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Somad. Apa hukum suami ambil duit isteri, mencuri? Bolehkah sebaliknya isteri ambil duit suami, datang, baik dah jawab boleh. Ada seorang perempuan, nama dia Hindun. Nabi sedang duduk di atas bukit Safa, datang Hindun, ya Rasulullah, ya, inna Aba Sufyan rajulun syahih. Abu Sufyan, suami saya orangnya pelit, bakhil. Boleh tak saya ambil wang dia untuk anak, untuk makan kami? Kata Nabi, bil ma'ruf, cukup. Kira-kira belanja keluarga, isteri dan anak untuk standar Kuala Lumpur berapa? Dia bagi tak cukup, maka boleh dia ambil. Ini boleh perempuan mengambil wang suami bila tidak cukup, menurut standar untuk orang Malaysia lah. Lebih daripada itu saya tidak bertanggungjawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi suami mengambil wang isteri, maka dia sudah mencuri. Makanya dalam Islam suami tidak boleh berzakat kepada isteri, sebab isteri wajib dia nafkahi. Istriku, ini ada wang RM1,000 untuk belanja kita sekaligus zakat saya. Oh, tak boleh. Tapi ketika isteri kaya, suami susah, maka isteri boleh berzakat kepada suami. Suamiku, aku pandang engkau fakir miskin, ini zakat aku. Boleh. Begitulah. Bagaimana contoh perkhidmatan pelanggan yang baik untuk kami berkhidmat di bank rakyat? Yassiru, beli orang kemudahan. Wala tu'assiru, jangan susah-susahkan orang. Basyiru, beri kabar gembira. Wala tunaffiru, jangan buat orang lari daripada Islam. Ketika tuan puan bekerja di bank Islam dengan memberikan pelayanan terbaik, maka saat itu sedang menampakkan bahawa inilah Islam.
apalagi yang datang ini non muslim. Nampak dia, oh saya senang dengan Islam. Ternyata orang Islam itu lebih ramah. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Jangan engkau sepelekan, jangan engkau anggap ini perkara kecil. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Apa dia? Antulqi akhaka biwajhin talqin. Engkau pandang wajah saudaramu biwajhin talqin, dengan wajah yang cerah. Tabassumika fi wajhi akhika sadaqah. Senyummu ke wajah saudaramu sedekah. Dari mulai tatap muka, dari mulai mempermudah urusan orang. Man yassara an mu'sirin, sesiapa yang memudahkan urusan orang lain, yassarallahu anhu yaumal qiyamah, maka Allah akan berikan dia kemudahan pada hari kiamat. Sesiapa yang menolong orang beriman, wallahu fi aunil abdi, Allah akan tetap menolong seorang hamba, maka al abdu fi auni akhi, selama hamba itu mau menolong saudaranya. Allah akan turunkan pertolongan selama kita mau menolong orang lain. Bagaimana inginkan keberkatan dalam bekerja? Berangkat dari tempat rumah tinggal ke tempat bekerja dengan niat mencari nafkah yang halal. Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwata illa billah. Ingin mencari rezeki yang halal untuk makan keluarga. Kemudian di tempat bekerja hindari kecurangan. Nabi masuk ke pasar, Nabi masukkan tangannya, lalu dia rasa ada yang basah. Kenapa yang basah di dalam, yang kering di luar? Asabahul matar, kena air hujan wahai Rasulullah. Bila yang basah ini di luar, orang tak nak beli sebab dia busuk. Maka kata Nabi, man ghasyana falaysa minna, siapa yang curang maka dia bukanlah golongan kami. Wa mal yaghlul, siapa yang curang, ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah, dia akan membawa kecurangannya pada hari kiamat. Lalu kemudian selalu berzikir. Bila peniaga itu berzikir dengan Allah, dia tidak akan curang timbangan. Satu surah khusus untuk khas timbangan. Wailul lil mutaffifin, celaka orang yang mempermainkan takaran, sukatan, timbangan. Alladzina idza talu 'alan nas yastawfun, bila mereka sebagai pembeli, mereka minta, kenapa tak penuh? Mengapa tak lengkap? Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, tapi bila mereka yang menjual, mereka selalu mengurangi sukatan. Maka jangan sampai kita rosakkan rezeki yang halal menjadi haram. Boleh Ustaz tunduk cara takbiratul ihram, bagaimana meletakkan tangan mengikut semua mazhab? Paksa saya tegak balik. Cara angkat tangan takbiratul ihram hanya 2 hadis sahaja. Pertama, la yatajawaz, tidak melampau uzunaihi, 2 telinga. Allahu Akbar, 2 telinga, diagak-agak 2 telinga. Allahu Akbar. Yang kedua, baina mankibaihi, tidak bahu. Allahu Akbar. Nanti bila nampak ada orang sembahyang, Allahu Akbar, atau telinga Allahu Akbar, yang tak ada dalilnya Allah. Ini tak ada mazhab, hanya 2 saja telinga. Ustaz pakai yang mana? Saya pakai telinga. Allahu Akbar. Bagi perempuan lebih tertutup lebih baik. Antara telinga dengan bahu, mana yang tertutup? Bahu, maka perempuan sebahu. Allahu Akbar, lebih baik. Ini tentang mengangkat tangan. Bagaimana meletakkan tangan mengikut semua mazhab? Mazhab Syafi'i yang saya amalkan dulu, mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i di bawah dada, di atas pusat. Allahu Akbar. Di bawah dada, di atas pusat. Allahu Akbar. Mazhab Syafi'i yang kedua, mazhab Syafi'i ada 2. Di atas jantung. Allahu Akbar. Riwayat yang dipakai Ibnu Khuzaimah, disebutkan oleh Syekh Wahbah Zuhaili dalam Al-Fiqhul Islami wa Adlatuh. Nanti bila nampak ada Allahu Akbar. Ustaz pernah tak buat ini? Pernah. Bila? Waktu jamaah ramai betul. Bila saya buat begini, tersiku, maka saya buat begini. Oh, baru saya faham itu makna mazhab Syafi'i. Boleh, gantung. Kedua, mazhab Hanafi dan Hambali di bawah pusat. Allahu Akbar. Di bawah pusat. Cuba tonton filem Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih masa dia pimpin sembahyang di Konstantinopel. Allahu Akbar. Kenapa? Sebab mazhab Hanafi di bawah pusat. Muhammad Al-Fatih Turki, mazhabnya Hanafi. Mazhab Maliki 2, di atas pusat tepat. Allahu Akbar. Yang kedua, adamul qabdi, lepas ke bawah. Allahu Akbar. Cuba tengok Raja Maghribi Muhammad VI.
Raja Maghribi Muhammad 6, ayah dia Hasan 2, sama. Cuba tulis di YouTube Muhammad 6 salat. Nampak? Allahu Akbar. Sebab dia mazhab Maliki 2. Yang terakhir, sifat salat Nabi, buku Albani. Buku ni bestseller. Sifat salat Nabi, tepat di atas dada. Allahu Akbar. Jadi kalau gitu kita urutkan semuanya, ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi jangan buat ke 6-6-nya. Saya tak ingin lepas ini tuan-tuan cuba semua. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walaupun saya di Maghribi 2 tahun, belum pernah saya buat di masjid dekat rumah saya. Allahu Akbar. Saya tetap pakai mazhab Syafi'i. Kenapa saya sebutkan ini, yang ke-6 ini, supaya kita jangan salahkan orang, sebab mereka semua. Kenapa banyak? Betul. Kerana Nabi melaksanakan hadis. Nabi solat beberapa kali dan hadis banyak sekali. Imam ini pakai yang hadis ini, imam ini pakai yang hadis ini, imam ini pakai hadis ini, imam ini pakai hadis ini. Hadis banyak sekali. Nah, ini tentang masalah letak tangan. Kita musafir, tapi kita berhenti solat Jumaat. Solat asar tu boleh jamak qasar tak? Jarang-jarang bermusafir hari Jumaat. Mazhab Hambali mengatakan solat Jumat itu adalah solat yang berdiri sendiri, mustaqillah, ibadatun mustaqillah. Dia tidak boleh dijamak dengan asar, sebab dia bukan zuhur. Nanti bila ada ustaz berkata, tidak boleh dijamak solat Jumat dengan asar, jamak yang boleh dijamak itu zuhur dengan asar, itu dia pakai pendapat mazhab Hambali. Saya baca pendapat Syekh Ibn Utsaimin, ulama Saudi Arabia, dari Qasim, mazhabnya Hambali. Kata dia tak boleh. Salat saja Jumat, nanti asar jamak qasar. Tapi dalam mazhab Syafi'i boleh. Salat Jumat dengan niat jamak qasar dengan asar, nanti selepas salat Jumat salam tegak lagi, salat asar 2 rakaat jamak qasar jamak takdim. Kenapa boleh? Kerana salat Jumat itu pengganti zuhur. Bila penggantinya, bila yang digantikan boleh dijamak, maka yang menggantikan pun boleh. Di situ perbezaan mazhab Syafi'i dengan Hambali tentang masalah Jumat. Hambali berkata solat Jumat itu ibadah tersendiri, sedangkan Syafi'i berkata solat Jumat itu pengganti solat zuhur. 2 rakaatnya mana? Mendengarkan khutbah. Duduk di kampung 5 hari, boleh atau tidak? Dapat 3 hari jamak qasar. Jamak qasar 4 hari 4 malam. Tidak dihitung kira datang dan pulang. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, 4 hari 4 malam. Jumat tidak dihitung kira datang dan pulang. Bila payah susah menghitung 4 hari 4 malam, hitung 20 kali sembahyang. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. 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 Yang ke-21, maka dia tidak lagi jamak qasar, sudah muqim. Begitu dalam fiqhul islami wa adillatuh. Boleh menerima derma untuk masjid surau atau makan dan minum bank yang bukan syariah? Tak boleh. Maka tadi masa saya lalu, saya pandang bank rakyat. Dalam hati saya, kenapa Pak Cik Razak bawa saya tazkirah di sini? Sedangkan dalam tazkirah saya berkali-kali saya kata kita tak boleh makan, tak boleh minum. Setelah sampai baru, ini adalah bank syariah. Oh, inilah bank syariah yang tak menyebut, bank Islam yang tak menyebut dirinya Islam. Bank rakyat, tapi isinya Islam. Lebih baik botol khamar isi zam-zam daripada botol zam-zam isi khamar. Mengapa akhir-akhir ini sahaja ditubuhkan bank syariah? Jadi datuk nenek kita dahulu makan riba. Datuk nenek kita tak ada bank. Bank ini sudah lama. Islamic Development Bank, Dubai Islamic Bank, Bank Faisal Islami dulu. Jadi oleh sebab itu maka bagi yang dulu tidak ada, maka darurat. Bila dia simpan di rumah, takut hilang. Bagaimana bila seorang muslim duduk di suatu kawasan, tiada bank Islamic Bank,
Maka di mana dia simpan uang? Dia letak ke bank konvensional. Lalu, tapi faidah, bunga, dia tak boleh ambil. Lalu bagaimana? Dia tetap ambil, dia bagi untuk masalih ammah, untuk madrasah, sekolah Islam, untuk fakir miskin. Tapi niatnya bukan niat sedekah, mengembalikan uang umat kepada umat. Terakhir, Ustaz, akhir-akhir ini muncul pemahaman Salafi, Wahabi, selalu menyalahkan tata cara ibadah solat kita, kaki celana kita, janggut kita. Apakah pemahaman ini diberi bantuan kewangan dari Arab Saudi kerana masjid mereka bagus-bagus? Wallahu alam bisawab. Sampai sekarang saya belum pernah tanya, awak dapat bantuan ke apa tidak? Tapi yang jelas jamaahnya bersedekah banyak. Mereka banyak duit bersedekah. Lalu jamaah manakala mereka buatkan malam sedekah, dia banyak duit. Wallahu alam bisawab. Yang jelas manhajuna manhajul bayan. Begitu kami diajarkan di Azhar University dulu. Saya kira Ustaz Hanafiah juga, kami dari Azhar, banyak sahabat-sahabat di Mesir, di Malaysia, daripada Kahirah, kita diajarkan menjelaskan saja. Ustaz Somad, bagaimana dengan kaki celana? Apakah mesti dipotong atau tidak dipotong? Ma tahtal ka'baini finnar, di bawah mata kaki masuk neraka. Di bawah mata kaki celana, di bawah mata kaki kain, di bawah mata kaki jubah, di bawah mata kaki masuk neraka. Tapi ada hadis lain, man jarra thawbahu khuyala, berdosa kalau sombong. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Imam Syafi'i. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Imam Nawawi dalam Riyadhus Salihin. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Imam Syaukani dalam Nailul Autar. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Imam Sana'ani dalam Subulus Salam. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Syekh Qardawi dalam Kaifana Ta'amal Ma'as Sunnah. Saya selalu menjelaskan saja. Saya tak katakan itu Ustaz tak betul, itu dia. Tidak, saya jelaskan saja supaya masyarakat faham. Tentang masalah janggut, saya sebutkan menurut mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i tidak sepakat semua tentang janggut itu sunat, wajib. Maka ada yang mengatakan sunat. Saya sebutkan pendapat imam ini sunat. Kalau berjanggut itu sunat, maka mencukur janggut tidak haram. Karena lawan daripada sunat adalah makruh. Tuan-tuan yang sudah berjanggut, sila berjanggut. Jangan mengejek yang tak berjanggut, jangan pula mengejek yang berjanggut. Aku tengok engkau ni macam kambing lah. Tentu yang berjanggut sakit hati. Bila aku kambing, engkau anjing, kata dia. Bila sesama kita berkelahi, yang senang siapa? Siapa yang mengambil manfaat daripada perkelahian kita? Bila antara yang Muslim memotong kaki celana dengan yang tidak memotong berkelahi. Dulu bila jumpa tengok muka, apa khabar? Sekarang tengok kaki, dah potong apa tidak? Yang sudah potong jangan mengejek yang belum potong. Yang belum potong jangan ejek yang sudah potong. Ini nampaknya awak dah bertambah tinggi pula ni. Bila yang potong dengan tak potong berkelahi, yang potong kaki celana dengan yang tak gunting kaki celana berkelahi, yang tertawa yang tak bercelana. Mereka lah yang senang dengan perkelahian kita. Oleh sebab itu tak usah berkelahi dalam masalah-masalah yang tidak perlu. Maka dalam 4 buku itu cukup, download, baca baik-baik. Mudah-mudahan ada manfaat. Terima kasih, mohon maaf banyak silap salah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.